Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah hari ini kita berjumpa lagi. Saya Mahdi Abdullah. Hari ini saya akan share kepada anda satu lagi petua ataupun tips bagaimana nak atasi masalah anak yang hyperaktif. Mungkin anda ibu bapa di luar sana memiliki anak sedemikian. Hari ini saya akan share kepada anda kenapa, sebab saya mendapat satu tips ini daripada perkongsian seorang doktor daripada India. Beliau share pada kami ketika itu, beliau mengatakan bahawa ada satu poin yang mana poin ini mampu apabila diamalkan setiap hari pada anak kita, mampu mengatasi masalah anak kita yang hyperaktif. Okey. Poin ini adalah di bahagian telinga. Okey, di bahagian telinga apa yang perlu kita buat? Kita menggunakan jari kita saja, kita buat urutan. Bagaimana? Kita buat urutan, kita pegang cuping telinga ni, kita buat urutan perlahan. Kalau boleh kita berdoa, sebelum kita buat tu kita berdoa, sebab segala-galanya semua adalah daripada Allah. Anak kita baik apa semua daripada Allah. Kita berdoa selalu. Okey, ini adalah sebagai satu tip saja yang saya akan share kepada anda. Anda boleh amalkan setiap hari. Okey, poin dia begini. Kita buat urutan. Okey, buat urutan, kita kira sampai 7. 1 2 3 4 5 6 7. Lepas tu kita beralih ke atas sedikit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kita beralih ke atas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kita boleh buat daripada bawah ni. Daripada bawah ni sehingga ke bahagian atas. Dia memang ada rasa macam sakit sedikit menyucuk-cucuk. Okay? Kita boleh buat. Kita boleh buat setiap hari. Kita buat kiri dan kanan. Okay? Kita buat urutan ni kiri dan kanan setiap hari pada anak kita. InsyaAllah semuanya dengan izin Allah. Ini sebagai satu tip dan petua saja yang akan saya share kepada anda sebenarnya. Okay? Sekiranya anda rasa tip yang saya share kepada anda ini memberi manfaat kepada anda, sila share kepada rakan-rakan anda yang lain agar mereka juga dapat manfaat bersama. Sekian daripada saya, Mahdi Abdullah. Amalkan petua, kekayaan kesihatan bermula di sini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.